Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Cikgu harap semua murid dalam keadaan sihat dan ceria pada hari ini. Saya, Cikgu Lili Hartini binti Saparudin, merupakan guru kemahiran bagi program operasi pengeluaran batik. Isyarat nama cikgu ialah LY. Salam perkenalan dari cikgu. Pada episod kali ini, cikgu ingin memperkenalkan proses mencanting batik lukis teknik satu lapis. Apa ya proses mencanting batik lukis satu lapis? Baiklah, sebelum kita teruskan, mari kita saksikan dulu video ringkas yang cikgu sediakan berkaitan proses mencanting batik lukis teknik satu lapis. Mari kita saksikan. Cikgu pasti semua murid telah pun mengenali batik lukis teknik satu lapis yang telah dipaparkan sebentar tadi. Sudah tentu murid tidak sabar untuk belajar pada episod kali ini. Baiklah, objektif pembelajaran pada episod kali ini, kita akan bersama-sama belajar. Pertama, mengenal pasti alat dan bahan yang diperlukan untuk proses mencanting batik lukis. Kedua, mencanting batik lukis teknik satu lapis dengan baik. Sebelum kita memulakan aktiviti mencanting, murid-murid perlu mengenal pasti alat dan bahan yang diperlukan untuk proses mencanting batik lukis teknik satu lapis. Sebagaimana yang kita ketahui, proses mencanting batik lukis memerlukan kemahiran, ketelitian dan kesabaran yang tinggi kerana proses pembuatan adalah secara manual dengan menggunakan tangan tanpa menggunakan peralatan mesin. Baiklah, mari kita perhatikan alat dan bahan yang diperlukan. Alat yang diperlukan ialah alat canting. Alat canting ini diperbuat daripada bahan tembaga yang digunakan untuk melakarkan lilin panas di atas dasar kain putih. Peralatan kedua ialah set dapur gas dan periuk peleburan. Peralatan ini diperlukan untuk proses memanaskan campuran lilin batik lukis dengan suhu yang terkawal. Peralatan ketiga ialah pemidang kayu. Pemidang kayu ini digunakan untuk menegangkan kain putih sebelum proses mencanting dijalankan.
Peralatan keempat ialah staple gun. Staple gun digunakan untuk memasang dan menetapkan kain putih pada pemidang kayu dengan kemas dan kuat. Manakala bahan utama untuk proses batik lukis yang diperlukan ialah lilin putih. Lilin putih adalah bersifat kenyal dan tidak mudah patah. Bahan seterusnya ialah damar atau rosin. Damar atau rosin digunakan untuk menguatkan lilin agar cantingan lilin tidak mudah patah. Bahan ketiga ialah minyak linsin atau minyak masak. Minyak ini digunakan untuk melancarkan aktiviti proses mencanting di atas permukaan kain. Bahan keempat ialah tisu. Bahan ini digunakan untuk melapik alat canting sebagai langkah keselamatan ketika proses mencanting dilakukan. Dan akhir sekali ialah kain putih. Kain yang digunakan untuk membatik dipilih dari jenis yang mudah menyerap bahan pewarna batik. Baiklah murid-murid, adakah anda semua sudah bersedia untuk proses seterusnya? Cikgu pasti murid-murid sudah tidak sabar lagi untuk mempelajari teknik mencanting batik lukis satu lapis. Sebelum itu, adakah murid-murid tahu maksud batik lukis teknik satu lapis? Ya, betul tu murid-murid. Batik lukis teknik satu lapis merupakan satu teknik mencanting di atas permukaan kain dengan satu lapisan warna latas sahaja. Jika murid-murid lihat contoh paparan imej batik ini, pilihan corak atau tema batik di negara kita Malaysia kebanyakannya adalah berunsurkan motif flora dan motif geometri. Namun begitu, motif fauna seperti rama-rama masih digunakan dalam produk batik Malaysia. Baiklah murid-murid, mari kita mulakan sesi pembelajaran seterusnya. Teknik mencanting batik lukis satu lapis. Langkah pertama, melukis corak di atas kain dasar putih. Langkah kedua, merenggangkan kain putih di atas pemidang kayu. Setelah selesai melukis corak di atas kain putih, murid-murid bolehlah melakukan langkah seterusnya iaitu merenggangkan kain putih. Tetapkan pada hujung kain
kepada pembidang kayu dengan menggunakan staple gun. Langkah ketiga, patuhi peraturan keselamatan di tempat kerja. Murid-murid haruslah sentiasa patuhi peraturan keselamatan di tempat kerja untuk mengelakkan sebarang kecederaan berlaku ketika aktiviti mencanting dijalankan. Untuk menjalankan aktiviti mencanting batik lukis, murid-murid haruslah memastikan persekitaran ruang kerja dengan pengudaraan yang baik supaya asap dari lilin tidak terkepung di dalam bengkel. Seterusnya ialah alat pelindungan diri. Terdapat tiga alat pelindungan diri yang perlu dipakai semasa aktiviti mencanting dijalankan. Tiga alat pelindungan diri ialah pelitup muka, kedua apron, ketika kasut yang bertutup. Maka murid-murid patuhilah peraturan keselamatan di dalam bengkel. Panaskan lilin batik lukis. Untuk proses memanaskan lilin batik lukis, murid-murid haruslah mengawal suhu kepanasan untuk mengelakkan lilin menjadi rosak dan bergelagah kehitaman. Ini akan mengurangkan kualiti pada cantingan yang dihasilkan. Mencedut lilin batik lukis. Untuk proses ini, murid-murid akan mencedut lilin yang telah dipanaskan pada suhu yang bersesuaian. Kepanasan lilin perlu dikawal agar tidak terlalu panas untuk mengelakkan garisan lilin menjadi kembang dan terlalu besar. Kemudian, angkat alat canting dan lapikkan bawah canting dengan menggunakan tisu untuk mengelakkan tangan dari terkena bahagian alat canting yang panas. Murid-murid tunggu seketika sementara lilin dalam keadaan sejuk sedikit, kemudian barulah mula mencanting di atas kain putih. Hati-hati ya, murid-murid, dengan lilin panas. Setelah mencedok lilin panas, murid-murid perlu pegang pada bahagian pemegang alat canting dengan kemas. Gunakan tisu untuk menyapu lebihan lilin pada muncung canting supaya lilin tidak menitik. Sebelum mencanting, murid-murid perlu tahu kaedah memegang alat canting yang betul. Kedudukan alat canting memainkan peranan juga. Condongkan sedikit alat canting kepada 45 darjah agar lilin mudah turun melalui corong canting untuk proses mencanting di atas dasar kain putih. Pada kebiasaannya, proses mencanting dimulakan dari sebelah kiri ke kanan dan dari atas menuju ke bawah bahagian kain putih.
Kaedah proses mencanting ini akan membantu murid-murid lebih fokus kepada mencanting. Maka, penghasilan batik lukis dapat dijalankan dengan lebih lancar. Setelah selesai proses mencanting, murid-murid perlu membuat pemeriksaan hasil cantingan lilin untuk memastikan garisan lilin dalam keadaan bersambung dengan baik. Sekiranya terdapat cantingan yang tidak bersambung, murid-murid perlu mencanting semula bagi mengelakkan kecacatan semasa aktiviti mewarna. Baiklah murid-murid, ini ialah hasil cantingan yang cikgu telah sediakan. Cikgu harap murid-murid boleh mencanting dengan baik selepas ini. Untuk menguji tahap kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan yang telah cikgu sediakan. Soalan pertama. Apakah tiga peralatan yang perlu disediakan sebelum aktiviti mencanting dijalankan? Ya, betul. Alat cantik, set dapur gas dan juga pemidang kayu.
soalan yang kedua. Apakah tiga bahan utama yang diperlukan untuk proses batik lukis? Ya, tiga bahan utama yang diperlukan ialah lilin putih, damar dan juga minyak linsin. Soalan ketiga. Apakah yang dimasukkan teknik batik lukis satu lapis? Betul tu. Batik lukis teknik satu lapis merupakan satu teknik mencanting batik yang dijalankan secara satu lapis cantingan di atas permukaan kain. Soalan keempat. Apakah peralatan pelindung diri yang harus dipakai semasa aktiviti mencanting batik lukis dijalankan? Sedia murid-murid? Mari kita semak jawapan. Ya, betul. Pertama, pelitup muka. Kedua, apron. Dan ketiga ialah kasut bertutup. Soalan kelima. Apakah fungsi penggunaan minyak linsin dalam proses batik lukis? Bagus murid-murid. Fungsi penggunaan minyak linsin ialah untuk melancarkan dan melincinkan lilin batik lukis semasa proses mencanting dijalankan. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada episod kali ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai topik pembelajaran pada kali ini, iaitu pertama, mengenal pasti alat dan bahan yang diperlukan untuk proses mencanting batik lukis. Kedua, dapat melaksanakan proses mencanting teknik satu lapis dengan baik. Semoga kita dapat berjumpa lagi pada episod seterusnya. Selamat maju jaya!